Pulau Ru. Ini adalah pantai Bukit Keluang. Nah, sini orang jual-jualan lah. Siapa nak pergi Pulau Ru ni boleh, RM20. Nak pergi berapa lama boleh, pergi pagi, balik petang boleh. Siapa nak camping, boat sewa dia RM20 je. Siapa nak manjat bukit tu pun boleh. Jalan tepi tu pun boleh, titi. Saya tunjuk sikit. Dia ada titi tu kita. Ha. Hujung sana dia ada gua lah. Ha. Kalau titi tu boleh naik atas ni, keliling bukit ni lagi cantik. Ha. Okay. Sini pusat aktiviti orang lah. Kira-kira makanan sana. Ini hari ni sebab dah tengah hari ni kurang sikit orang lah. Tapi kalau petang-petang ataupun pagi tadi memang tak ada tempat duduk sini. Noh. Sebab tu saya datang lewat sikit. Kebetulan hari ni pula tak panas mana. Bawa budak-budak ni main. Bui. Ya, kecil tu tak reti lagi main. Ha. Pelan-pelan dek, pelan-pelan dek. Slow je. Baru dia keluar. Ha, lagi. Pelan-pelan je, pelan-pelan. Ha. Ha. Tunggu angin. Batu-batu kat bawah tu. Kawasan ni penuh dengan batu-batu bawah tu. Menariklah tempat ni, tempat riadah. Dalam 10 minit lah dari rumah saya. Tu boat yang bawa orang balik daripada Pulau Ru. Saya tak bawa gimbal tadi. Gimbal saya tak bawa. Itu Pulau Ru. Nak duduk sekejap boleh. Nak pusing-pusing balik terus pun boleh. Tambang sama RM20 je. Sini hujung minggu memang orang ni lah camping, buat makan-makan keluarga. Penuh kawasan ni, penuh sepanjang pantai ni. Kalau kita tengok hujung sana, penuh dengan manusia. Sentiasa penuh. Tambah-tambah lagi ni orang tak boleh cuti keluar negara. Memang sinilah tempat ni. Okay, layan dia orang ni main buih je. Okay, itu saja untuk kali ini. Kita jumpa lagi lain kali. Assalamualaikum. Sepuluh minit lagi. Peace.